So ini adalah brokoli yang sama, telah dibelah dua. So kita tengok dulu dia boleh tembus ke tidak. Tak boleh tembus kan? Tak boleh menembusi. Ini saya tunjukkan kenapa kita perlu membasuh sayur-sayuran terlebih dahulu. Okey, so sini saya bubuhkan. Sekejap, saya letak ni. So saya bubuhkan dish drop. Okey. Okey. Masih lagi lah. Okey. Kenapa kita kena membasuh dish sayur-sayuran ni? So ini satu saya akan basuh, satu lagi tak payah. Anda boleh tengok perbezaannya nanti. Wah, dari segi warna pun dah nampak beza dah. Bandingkan, bandingkan. Ini walaupun kena air, nampak tak? Sebab dia ada lilin. Nampak tak? Nampak tak? Okey, kita test, kita test. So kita test yang sini punya. Nampak tu, air tak masuk. Kalau yang ni, nampak tak? Ni? Itu sahaja daripada saya. So basuhlah sayur anda dengan dish drop.